بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أمرت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير النفع والانتفاع لفادة والاستفادة والحث على بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة عن الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى آمين جدي إن شاء الله هذه ملامني ملام رمضان كذا كان سامو Membincangkan apa itu makna bidah ah dan bagaimana ulama kita ulama ummah bertaamul bermuamalah dengan perkara-perkara ataupun bagaimana ulama kita bertaamul dengan makna bidah ah, makna mafhum kepada bidah. Ah. Dan tujuan kita bincang perkara ni bukan untuk bergaduh. Bukan untuk bergaduh tapi tidak lebih kita nak bagi kefahaman yang sahih, yang benar yang datang daripada ulama-ulama kita. Tentang makna sebenar bagi bedah. Ha? Dan saya cerita satu kisah. Yang berlaku pada diri saya lah. Bila mana saya berada di Mesir. Saya pergi ke Ma'arid. Ma'arid Al-Kitab. Ma'arid Al-Qutub. Uh, pesta buku bersama seorang Syekh. Syekh Mustafa Abdul Nabi. Saya pergi bersama beliau. Untuk mencari buku. Tiba-tiba ketika tengah mencari buku. Kami berjumpa dengan kawan-kawan Syekh. -kawan uh, yang masih dalam... Uh, duduk dalam keadaan apa fikrah wahabi fikrah salafi ketika ketika tu syekh bersalam dengan mereka mereka gelak ketawa sedangkan syekh ialah al-ash'ari mazhaban asy-syafi'i Al uh, al-ash'ari aqidatan wal syafi'i mazhaban walaupun syekh dulu juga wahabi lah salafi tidak dinafikan uh, cuma bila syekh jumpa dengan kawan-kawan yang salafi yang wahabi mereka sangat rapat muslim dengan muslim uh. Kalau kita mendakwa perlu rahmah kepada kafirin, kepada kufar, maka lebih-lebih lagi. Kita kena rahmah, kita kena buat baik, kita kena bersangka baik. Dengan kawan-kawan kita yang muslim, daripada golongan salafi wahabi, daripada golongan syiah dan sebagainya. Ha? Terutama syiah zaidiyah lah, yang betul-betul berpegang dengan syiah zaidiyah. Kerana mereka muslim. Kalau kita mendakwa perlu buat baik kepada kafirin, atas nama rahmatan lil'alamin, Maka lebih lebih lagi kita perlu buat baik rahmah kepada al-wahabi sahabat kita daripada salafi daripada wahabi sebab mereka muslim bukan kafir mereka muslim bukan kafir cuma mereka apa tu faham nas-nas tertentu berbeza dengan jumhur ulama fahamlah okey jadi saya bawa uh, pembincangan mengenai makna bidah ah, ha? daripada kitab Syekh Ali Jum'ah ah, uh, al-allamah al-kabir al-usul al-faqih mantan kepada mufti Mesir eh? Okey, disebut dalam kitab Al-Bayan lima yusyghilu al-adhan uh, ma ma, makna ma al Apa itu makna bidah? Bagaimana ulama Berta'amul dengan makna bidah? Al-jawabu lima arifati makna al-bidah wa as sahih la budda an nata'arraf ala ma'naha fil lughah. Wa kadha ma'naha fil istilah asy-syar'i wa nabda bil makna al-lughawi. Kata Syekh Ali Jumaah untuk kita tahu makna bidah dengan kefahaman yang tepat, kita kena tahu dulu apa makna bid'ah ah pada sudut bahasa Arab dan juga apa makna bid'ah ah pada sudut istilah, istilah fuqaha, istilah ulama. Kita mulakan dengan makna bid'ah ah pada sudut lughah, sudut bahasa. Hiyal hadas wa ma batu di aminuddin ba'da al-ikmal. Al-bid'ah pada sudut bahasa satu perkara yang baru dibuat daripada agama selepas daripada sempurnanya sempurnanya agama itu bid'ah ah pada sudut bahasa Imam Ibn Sikid berkata Al-Bid'ah ialah kullu muhdathah Setiap perkara yang baru yang Tidak ada pada zaman sebelumnya Tak Dia sebut lagi kat bawah tu ada uh, Badda'ahu Bila dia sebut badda'ahu maksud nasabahu ila bid'ah ha? Badda'ah Zaidun Amran ha? Zaid telah menisbahkan bid'ah kepada Amr Wastabda'ahu addahu badi'an Kalau kita sebut istabda'ahu Amrun Maksudnya Amr telah menganggap, telah mengira perkara itu satu perkara yang bid'ah. Perkara yang badi'ah. Ya, perkara yang bid'ah yang baru datang. Ha, begitu kalau kita sebut sayarah badi'ah. Ah. Ha, satu sayarah badi'ah ah maksudnya kereta model baru lah. Yang tidak pernah didahulu oleh kereta lain. Itulah kereta pertama keluar jenis lagu tu. Itu makna al-bid'ah pada sudut lurah, sudut bahasa Arab. Berpindah kepada makna bid'ah pada sudut syarak. Kunakan masalahkan lil ulama' fi ta'rifil bid'ah fi syarak. Kat sana ada dua cara dua tarik, dua jalan ulama kita mentaarifkan bidah. Pertama jalan yang dibawa oleh Sultanul Ulama Al-Iz Ibn Abdul Salam. Yang kedua cara yang dibawa oleh uh, Ibn Rajab Al-Hanbali, Al-Imam Al-Allamah Ibn Rajab Al-Hanbali. Cara yang pertama itu cara yang dibawa oleh Sultanul Ulama Al-Iz Ibn Abdul Salam. Bila kita sebut Sultanul Ulama, gelaran bagi beliau lah. Al-Iz Ibn Abdul Salam maksud sultan ialah raja. Ketua, sebagaimana kita faham makna raja atau makna sultan di Malaysia ni raja lah ketua jadi sultanul ulama iaitu ketua kepada ulama pada zaman dia Al-Az Ibn Abdul Salam ni dia memberitahu bid'ah tu terbagi kepada lima sebagaimana kita akan bincang ok wa huwa maslakul al-az ibn Abdul salam حيث اعتبر ان lam لم يفعله النبي صلى الله عليه واله وسلم بدعه وقسمها الى احكام حيث قال قال حيث قال في عن ما لم يعهد في أسر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي منقسمة إلى بدعة واجبة وبدعة محرمة وبدعة مندوبة وبدعة مقرى وبدعة مباحة أوكي Imam Ibn Abdul Salam sebut Al-Bida'ah ialah perkara perbuatan yang tidak ada pada zaman Nabi. Ada pada zaman selepas tu. al bidah ah itu sendiri terbahagi kepada beberapa bahagian. Ada bid'ah ah yang wajibah. di Bida'ah, benda baru tapi wajib kita buat. Kalau tak buat, berdosa. Ada bid'ah ah yang muharramah yang haram. Ada bid'ah ah yang mendubah yang sunat. Ada bid'ah ah yang makruh yang makruh. Ada bid'ah ah yang mubah yang harus. Wa at-tariqu fi ma'rifati dhalik an tu'radal bid'atu 'ala qawa'id asy-syara'. Macam mana kita nak tahu bid'ah ah tu bid'ah ah wajibah, bid'ah ah muharramah? Syara' ialah kita bentangkan uh, perkara baru tu mengikut kaedah syarak. Fa indakhalat ay al-bid'atu al fi qawa'id al-ijad fa huwa fa hiya wajibah. Kalau perkara baru tu masuk bawah apa? Kaedah al-ijab. Kaedah yang wajib. Maka perkara tu, perkara bid'ah tu dianggap sebagai bid'ah wajibah. Kalau masuk perkara bid'ah tu, perkara yang baru tu, perkara yang tidak ada pada zaman Nabi, pada pada, pada, pada zaman sahabat tu. Masuk bawah kaedah haram. Wa in dakhalat fi kawa'an di taharim fahiyah Maka bid'ah tu muharramah. Kalau masuk bawah kaedah al-mandu. Ha? Bahawa masuk, ba masuk bawah kaedah sunat, maka perkara tu yang tak sunat. Wa inda khalat fi qawaid makruh kalau termasuk perkara baru tu bawah kaedah kaedah makruh maka dia sebagai perkara tu makruha. Wa inda khalat fi qawaid al mubah fahy mubah. Kalau termasuk bawah kaedah bawah dzabit uh, apa tu al mubah perkara yang harus maka dia anggap bid'ah ah tu bid'ah ah yang mubah dan dia akan dan akan contohlah bagi setiap bid'ah ah yang kita bincangkan tadi. وأقد النووي على هذا المعنى حيث قال وكل ما لم يكن في زمن يسمى بدعة لكن ما يكون حسنا ومنها ما يكون بخلاف ذلك الإمام النووي شيخ المذهب يعني dikatakan Beliau tidak tidur dua tahun secara baring sebab sibuk belajar ilmu. Uh, dan yang dikatakan dua belah ilmu sehari belajar. Eh. Dikatakan juga beliau apa tu uh, tidak berkahwin. Ha, sebab sibuk belajar. Kita kahwin sampai tak belajar. Jadi Imam Nawawi yang sifatnya lagu tu yang diiktiraf oleh seluruh ulama dunia, hatta ikhwan kita, sahabat kita daripada Salafi Wahabi juga membaca kitab beliau lah. Riyadus Salihin, kitab Al-Azkar dan sebagainya. Imam Nawawi sebab apa? Imam Nawawi menyokong pandangan Al-Imam Sultanul Ulama Al-Iz Ibn Abdul Salam dengan berkata, "Wa kullu ma lam yakun fi zamani yusamma bid'ah." Setiap perkara yang tidak ada pada zaman Nabi tapi ada pada zaman kita ni dia dinamakan sebagai bidah. Ah. Dinamakan sebagai bidah ah, kata Imam Nawawi. Lakin minha tapi ada perkara bidah ah tu yakunu hasanan baik. Wa minha ma yakunu bi khilaf dhalik. Ada juga perkara bidah ah, dianggap sebagai apa? Berbeza dengan perkara tadi iaitu jahat, iaitu qabihah, buruk, haram. Itu Imam Nawawi sebut. Ha? Okey, selesai cara yang pertama, iaitu maslak yang pertama, tarik yang pertama kita mentakrifkan bid'ah. Ah. Okey, cara yang kedua atau maslak yang kedua, tarik yang kedua, cara yang kedua kita mentakrifkan bid'ah ah ialah ja'lu mafhum al-bid'ah ah fi syara' khas minhu fi al-lugha. Fa ja'al al-bid'ata hiya al-mazmumah faqat wa lam yusammi al-bid'ata al-wajibata wa lam yusammi al al wal wal al -bida al wal, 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 wal bid'an fa'ala al -iz anna muqtasara mafhum al bidah indahu an al muharrama okey cara yang kedua ialah menjadikan mafhum makna kepada bidah ah, lebih khusus daripada makna lugawi makna lugah makna lugawi setiap perkara yang baru sama ada dalam agama luar agama dianggap sebagai bidah okey kat sini cara yang kedua yang dibawa oleh uh, imam ibnu rajab al hambali menyebut al bidah ah, ialah perkara yang hina sahaja perkara yang baru yang hina saja, yang jijik saja, yang mazmumah, yang dikeji saja. Dan cara yang kedua ni tidak menamakan bid'ah ah tu sebagai bid'ah ah wajibah tak ada di sisi dia. Bid'ah ah mandubah tak ada. Bid'ah ah yang mubahah tidak ada. Bid'ah ah yang makruh tidak ada. Yang ada hanyalah bid'ah ah yang mazmumah yang dicela semata-mata. Cara ini dibawa oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali. Jadi cara yang pertama, Al-Iz Ibn Abdul Salam, Sultanul Ulama, membahagikan bid'ah ah kepada lima. Ada bid'ah ah wajibah dan sebagainya. Kemudian Ibnu Rajab Al-Hambali membahagikan bid'ah ah kepada satu iaitu bid'ah ah, mazmumah sahaja. Dan wa yuwad wa yuwaddih ma'na fa yaqul Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah menerangkan makna ini. Lalu beliau menyebut wal muradu bil bid'ah ah. yang dimaksudkan dengan bid'ah ah ialah ma uhditha mimma laysa lahu aslun fi syariah yadullu alaih. Satu perkara yang baru dibuat yang tidak ada pada zaman Nabi yang perkara itu tidak ada asal dalam syarak tidak ada pegangan dalam syarak tidak ada dalil dalam syarak wa amma ma kana lahu fi syarak adapun satu perkara baru yang baru dibuat yang tidak ada pada zaman nabi tapi dia ada pegangan ada dalil walaupun dalil itu umum dalam syarak maka falaysa bid'ah ketika itu tidak dianggap sebagai bid'ah wa in kana bid'atan lughawan lughatan sekalipun dinamakan sebagai bid'ah pada sudut bahasa arab jadi di sisi imam ibnu rajah al-hambali dia sebut bid'ah satu itu apa bidah ah mazmumah. Ah ha, dan makna bidah ah ialah satu perkara yang baru dan tidak ada dalil daripada Quran, sunnah dan sebagainya. Adapun kalau satu perkara tu baru tapi ada dalil umum daripada Quran daripada sunnah maka tidak dianggap sebagai bidah. Ah. Sekalipun dianggap sebagai bidah ah pada sudut bahasa Arab tapi tidak dianggap sebagai bidah ah pada sudut syarak. mana tidak dikeji, tidak dihinalah. كيدا شهر الجمعة وفي الحقيقة فإن كلا المسلكين اتفقا على أن البدعة المذمومة شرعا التي يأثم وهي هي التي ليس لها أصل في الشريعة يدل عليها وهي المرادة من قول عليه يعني الصلاة والسلام كل بدعة ضلالة وده حقيقة إن شهر الجمعة سبوء دور دو وشغل لما البدعة آه يعني كجي إلى بدعة يعني أبوه أصل دلم شرع Nah, ada kalau satu perkara yang baru ada asal dalam syarak maka dua dua pendapat ini ittifaq mengatakan itu bukan bidah kalau bidah pun bidah pada sudut bahasa Arab sudut bahasa ataupun kalau di sisi Imam Ibnu Al-As Ibnu Al Salam itu bidah yang mendubah yang dituntut Ha? okey jadi bidah yang dikeji, yang dihina yang dikatakan oleh Nabi kullu <tuh> bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fil nar ialah bidah yang tidak ada asal dalam syarak tidak ada dalil walaupun secara umum dalam syarak ha ala fikrah ha kullu bi'ati kullu bi'ati dhalalah kalimah kul tu kat situ tak nah, dibahas oleh ulama kita apa makna dia ulama kita bila jumpa hadis dia tak faham zahir lepas itu, tu terus lontar orang dengan bidah ah. kamu bertadak tak ulama kita dakiq mendalam dalam mengkaji sunnah dalam mengkaji al-Quran jadi Imam Subki mengarang satu kitab ahkamul kul wa ma alaihi tadul ha? cerita tentang hukum hakam kul adakah bila sebut kul tu maksud dia setiap contoh dalam mantik tak? so almo diletakkan contoh kullu ahli hadhihi uh, kullu ahliha hada balad yahmiluna as al-azimah setiap orang daripada tempat ni daripada kawasan ni daripada kampung ni daripada bandar ni tak memikul batu yang besar setiap guna kalimah lah. setiap setiap orang ke okay, daripada situ adakah kita faham setiap orang dengan makna contoh uh, orang bandar pusat ni tempat saya ni adakah batu yang besar tu dipikul oleh anak saya umur 3 bulan Adakah dipikul oleh nenek yang umur 95 tahun? Adakah yang dipikul oleh orang sakit yang duduk hospital? Sebab dia sebut kalimah kul, kulu. Kulu. Uh, kulu ha, uh, ahli hadhil baldah. Setiap daripada apa tu anggota kampung ni, bandar ni, negara ni, nak pikul batu yang besar tu. Kalau kita faham kul kat situ, semualah. Tapi kalau kita tengok balik, kita kaji balik, adakah semua sungguh dengan mana budak kecil yang ada kat kampung ni, yang umur 3 bulan tu dah pikul batu besar so sekali dengan orang tua. Ataupun budak orang tua yang umur 95 tahun, 100 tahun, adakah pikul batu besar tu? Orang yang sakit duduk hospital, yang tak boleh bergerak tu adakah pikul dekat batu tu? Tak. Jadi kalimah kul tu difahami kat situ bukan semua, tapi sebahagian. Ada juga kul yang memberi makna semua. Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap benda yang penyawa tu akan mati. Itu kul tu kullu fardin fardin. Setiap orang memang setiap sungguh. Tak ada seorang pun akan terlepas daripada kematian. Jadi ulama kita ambil kalimah kul kaji. Tulis satu kitab. Al-kul wa ma'an wa ma al-ahkam kul wa ma'an al-tadun. Memang subki. Bukan mudah-mudah kita nak tafsir hadis ni. Tak. Itu ulama kita lah. Ada sebahagian lagi ambil hadis selesai. Ini benda baru bidang. Kalau baru bid'ah, bila bid'ah fi Kalau macam tu macam Syekh yang sebut dak. Siapa nak masuk syurga? Syurga tu besar. Dan yang mengatakan yang berpegang dengan manhaj setiap perkara bid'ah ah ni, finar ni, lah golongan salafi wahabi je. Mereka tu sikit. Jadi syurga yang besar tu takkan puak ni je nak masuk. besar-besar lagi tu. Takkan kita tak boleh masuk. Dah tak? Ha tu cerita dia faqana ala hadha al-fahm al-wadih al-sarih a'immat al-fuqa' wa ulama al-umma al-matbu'in fa hadha al-imam al-syafi'i radiyallahu ta'ala anhu faqad rawal baihaqi annahu annahu jadi fahaman yang kita terangkan tadi tu yang jelas yang tidak ada ayu khafi itulah pegangan imam-imam al-fuqaha imam syafi'i dan sebagainya dan juga ulama-ulama ummah yang diikuti oleh seluruh masyarakat dan ini kata Syekh Al-Jumah Imam Syafi'i diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Imam Baihaqi meriwayatkan daripada Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i sebut al-muhdatsatu min al-umur darban. Perkara baru ada dua. Ahaduhuma ma uhditha mimma yukhalifu kitaban aw sunnatan aw atharan aw ijma'an fa hadhi bid'atul Yang pertama ialah satu perkara yang dibuat yang tidak ada zaman sebelum. Yang perkara tu berbeza dengan kitab. Bertentangan dengan Quran, bertentangan dengan sunnah Nabi, bertentangan dengan Athar yang datang daripada sahabat Yang datang daripada kurun Tiga kurun pertama Tabi'in tabi Tabi'in tabi Dan juga berbeza dengan ijma' Maka itu bid'ah tu dalalah Contoh apa Berjoget kat TV lah. Nah. Nah, tu lah Tak Ha, itu bid'ah dalalah finnar. Itu finnar tu. Finar tu. Ya? Yang kedua, ialah ma'uhaditha minal khair la khilafah fihi li min hadha. Perkara yang baru daripada kebaikan, yang baru disipta, baru dibuat, yang tidak ada pada zaman sebelum, dan perkara yang baru tu tidak berbeza dengan sunnah. Tidak berbeza dengan Al-Quran. Tidak berbeza dengan asar. Tidak berbeza dengan ijma' maka fahadhi muhdasatun ghayru mazmumah. Kata Imam Ash-Syafi'i. Yang kita sebut dah sebelum ni Imam syafii tu siapa dia? Imam Ahmad bin Hanbal sendiri berdoa untuk dia 40 tahun. Dan ulama-ulama lain pun berdoa untuk dia. Masya Allah, Imam Ash-Syafi'i Al ni. Jelas Jadi beliau sebut kalau perkara tu baru dan perkara tu baik dan tidak berbeza dengan tidak bertentangan dengan kitab sunnah dan sebagainya maka fahadhi muhdatsatun qair madzmumah perkara yang baru tapi tidak disela ha nah, tu imam asy-syafi'i jadi kalau mereka nak ikut Quran Sunnah, mereka sebenarnya bukan ikut Quran Sunnah. Orang awam ni biasa diikut orang. Ikut ulama sekian, ulama sekian yang mengatakan ini bid'ah. Jadi kita pun nak ikut ulama kita juga. Kita ada ulama kita. Kamu mengikut ulama sekian, Imam Ibn Taymiyah dan sebagainya, Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dan sebagainya, ya kamu ikut mereka. Kamu mendakwa je kamu ikut Quran Sunnah. Ala tul Kamu juga mengikut orang. Kamu bertaklid. Dan izinkan kami untuk bertaklid dengan imam kami. Al-imam Syafi'i, imam Ahmad bin Hanbal yang kamu dakwa. Itu imam kamu. Ah ha, imam Abu Hanifah dan sebagainya. Ha? Okay, kemudian disebut pula oleh Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah. Laisa kullu ma ubdi' manhiyan anhu. Bukan setiap perkara yang dicipta, yang baru ada, yang tidak ada zaman Nabi dilarang. Balai manhi anhu bid'atun tudadu sunnatan sabitah malah bid'ah yang dilarang ialah satu bid'ah satu perkara baru yang bertentangan dengan sunnah yang sabit bertentangan dan juga bid'ah yang mengangkat apa tu satu perkara yang ada dalam syarak contoh sembahyang lima rakaat ada sembahyang fardu tak ada dia mengangkat perkara yang telah sabit dengan dalil syarak ataupun kefarduan solat yang kali ke itu jelas-jelas bertentangan hadis sahih jadi secara otomatik telah mengangkat benda yang sabit dalam syarak itu yang dikatakan bidah ah, yang dalalah finnar tu. Okey kemudian Imam Nawawi Menakalkan kalam Sultanul Ulama Al-Izz Ibnu Salam dalam kitab beliau Al-Adhkar. Imam Nawawi sebut apa? Tentang Al-Imam Al-Izz Ibnu Abdissalam qala asy-syekh ni Imam Nawawi sebut ni dalam Al-Adhkar. Qala asy al imam al-mujma'a 'ala jalalatihi wa tamakkunihi min anwa'il ulum wa bara'atihi telah berkata Imam Nawawi sebut eh telah berkata syekh yang merupakan imam yang diikuti oleh orang maksud dia al mujma ala jalalatihi yang imam ni iaitu imam Izuddin Ibn Abdul Salam ni seorang imam yang ijma ulama mengatakan dia ni jalal sangat sangat mulia sangat sangat alim wa tamakkun ya tama yang sangat tamakkun yang sangat padu orang panggil dah yang sangat power lah dalam se sekalian ilmu agama Abu Muhammad Abdul Aziz Ibn Abdul Salam rahimahullah taala ورضي الله تعالى عنه في آخر كتاب القواعد إمام الزودين ابن عبد السلام دلنا كتاب القواعد باليوم من يوم البدعة مقسمة إلى واجبه وكذا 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 يعني 5 إمام النووي سبوا كتاب الأذكار دلنا تبايك يعني لين بليه أن أن هذه المصافحة مستحبة عند كل لقاء. Berdasarkan hadis tentang بسلام Muslim sesama Muslim jadi Imam sebut ketahuilah bersalam sesama Muslim ni disunatkan dituntut setiap kali kita jumpa orang Muslim yang lain. Wa amma ma'atadahun nasu min al musafahati ba'da salatay al subhi wal asri fala aslahu fi syar' ala hadal wajah. Adapun apa yang dibuat oleh manusia bersalam selepas sembahyang, selepas sembahyang subuh, selepas sembahyang asal yang kita ni sebut malah kalau kat Malaysia lepas semua setiap, setiap kali sembahyang kita bersalam tak? Kata mana Nawawi fala aslalahu fi fi syara' ala hadha alwajh. Tidak ada datang Nabi buat lagu tu. Nabi tak buat lepas solat Asar salam. Tak sesama muslimin. Lepas solat Subuh salam sesama muslimin. Nabi tak buat perkara tu. Lakin la ba'sa bihi tapi tak ada masalah kamu nak buat. Sebab apa? Fa inna aslal musafahati sunnah. Sebab asal kepada salam tu sunnah. Warid daripada Nabi hadis. Dan Nabi tak beritahu kamu bersalam mesti waktu ni jangan waktu lain. Daripada situ kita fahamlah kita nak salam bila-bila kita jumpa kita jumpa kat Masjid salam kat masjid. Lepas ke semua semayang kita Tak. Sebab asal kepada musafahah bersalam tu sunnah. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu membiarkan orang yang tidak beriman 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 membiarkan orang yang tidak menjaga bersalam sesama muslimin tu selepas sembahyang subuh dan asar semata-mata bukan pada waktu yang lain itu tetap tidak mengeluarkan bersalam tu jangan sebagai satu sunnah sebab Nabi tak sebut nak salam mesti waktu ni jangan waktu lain jadi kita nak salam selepas subuh ke sebelum subuh ke tak ada masalah tidak ada larangan eh nah kalau mereka sebut tak boleh mana dalil dia tak boleh mana dalil Nabi sebut kalau bersalam selepas subuh haram finnar Bersalah selepas so, asar haram finar. Tak ada. ada dan, dan hadis Nabi tu umum bila jumpa bersalam gugur dosa. Tak. Jadi atas kita nak buat bila-bila. Ha, Kemudian Imam Ibnu Al-Athir dalam kitab beliau An Nihayah beliau sebut al bid'atu bid'atan bid'ah tu ada dua. Pertama bid'atu hudan wa bid'atu dhalal. Pertama bid'ah yang hidayah yang yang baik. Yang kedua bid'ah dhalal pemaka kana fi khilaf ma amara Allah bi wa rasuluhu fa huwa fi haiz az-zam wa wal-inkar apa-apa perkara bidah ah perkara baru yang berbeza dengan nabi berbeza dengan arahan Allah taala berbeza dengan suruhan nabi dan Allah taala maka bidah ah itu termasuk bawah perkara yang dikeji pemaka kana waqi'an tahta umumi ma duliba ilayhi wa khas wa hadda alayhi fi haiz al yang termasuk bawah umum dalil apa tu yang menyuruh tak, nah, waktu tu bid'ah ah tu dianggap sebagai bid'ah ah yang termasuk boh, bid'ah ah yang baik. Okay. Wahai lama yang kuno, misal, muncul, kena orang yang muncul, dan sahaja dalam yang maruf, fahu dari afain, fahu dari afain mahmuda. Hmm. Kita baca ni. Okay, baca lagi. Walau yang juzu yang kuno, dalam kafir, kelaf yang mahu rada syar'u bihi. Kalau kita sebut setiap perkara yang datang yang tidak ada zaman Nabi, dianggap sebagai bid'ah ah dan uh, mukar. Sebab apa? Nabi telah mengatakan perkara yang kamu buat tu dapat pahala. Bila Nabi kata, Nabi sebut dalam sebuah hadis Nabi sebut apa? Man sanna sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila biha. Sebab buat satu perkara yang baik Maka dia akan dapat pahala daripada perkara yang dia buat tu Dan orang lain yang ikut perkara tu dia akan dapat juga sampai bila-bila Jadi Nabi si yang tiraf Satu perkara yang baik ada tuntut Tak Dia buat, orang seseorang tu buat Lepas tu diikut oleh orang lain Maka Nabi sebut apa? Dia akan dapat pahala dan dia akan dapat pahala orang lain yang ikut perkara yang dia buat tu. Sana ni buat satu perkara yang baru lah. Buat satu tarik, satu jalan. Satu ikutan. Eh? Begitu juga Nabi sebut lawan kepada perkara yang kita sebut tadi. Ialah man sana sunatan sayiatan ka'ana wa amilah biha. Siapa-siapa yang buat satu perkara, cipta satu perkara yang jahat. Maka dia akan dapat dosa daripada perkara tu. Dan begitu juga apa? Dapat dosa daripada Orang, orang lain yang ikut buat perkara yang sama yang dia buat tadi tu. Sebab tu dikatakan anak kepada Sayyidina Adam AS akan dapat dosa membunuh sampai kiamat. Siapa-siapa yang membunuh? Akaun siapa uh, orang yang mula-mula membunuh itu anak Sayyidina Adam akan masuk ke dalam dosa tak akan masuk ke dalam Akaun dia Sebab dia mula-mula yang mencipta apa tu? Membunuh manusia ni. Eh? Okay. Wa min hadha na'u qawlu Umar. Termasuk bawah Uh, apa tu sunnah yang baru dibuat yang hasanah yang disebut dalam hadis tu ialah perkataan perkataan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Sayyidina Umar sebut nikmat -ni al bid'ah tu hadis sebaik-baik nikmat sebaik-baik bid'ah ialah ini nah, kita akan bincang apa ini tu okey tak ada masalah lah. lama kanat min af'al al khair wa dakhilah fi hizb al madah sama bid'ah bid'atan wa Sayyidina Umar dak bila mana uh, beliau mencipta untuk muslimin sembahyang berjemaah di masjid sembahyang tarawih dengan seorang imam ketika itu Sayyidina Umar bila datang hari kedua Sayyidina Umar sebut ini amat bid'ah hari. sebaik-baik nimat ilah ini ya? dan perkara yang dibawa oleh Sayyidina Umar itu tidak ada pada zaman Nabi tidak ada pada zaman Abu Bakar hatta tapi Sayyidina Umar sebab ini amat al bid'ah tuhazih sebaik-baik nimat sebaik-baik al bidah ilah ini ah ha. Jadi dinamakan bid'ah. Saya Umar namakan apa yang aku buat ni iaitu himpunkan manusia sembahyang tarawih belakang seorang imam itu dinamakan oleh Saidina Umar sebagai bid'ah. Ah. Ha. dan Syekh Ali sebut pada hakikat sebenar bukan bid'ah ah pun. Malah itulah sunnah. Apa pula sunnah? Sebab ada dalil lain iaitu apa? Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin ba' min ba'di. Wahai manusia, hendaklah wajib bagi kamu untuk ikut sunnah aku dan sunnah khulafa'ir rasyidin. Nabi sebab apa? Sunnah khulafah ar rashidin Kamu kena ikut sunnah aku dan sunnah apa tu khalifah-khalifah yang datang selepas aku. Jadi khalifah selepas Nabi siapa? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Abu Umar bila dia buat satu perkara dia dianggap sebagai sunnah. Jadi sekalipun Sayyidina Umar sebut ini bid'ah, ah, tetap dianggap sebagai sunnah sebab Nabi sendiri sebut inilah sunnah. Dengan dalil Nabi sebut alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa. Jadi apa yang dibuat ialah sunnah. Ha, khulafah ar-rasyidin. Begitu juga Nabi sebut iqtadu bil ladaini min ba'di. Kamu kena ikut wahai manusia dengan dua orang yang datang selepas aku iaitu Abu Bakar dan Umar. Jadi Nabi sendiri suruh kita ikut Sina Umar. Uh, ke atas takwilan inilah kita pikul hadis yang sebut kullu bid'atin kullu muhdatsatin bid'ah. Ah. Setiap perkara yang baru tu bid'ah ah, ialah perkara-perkara yang berbeza dengan usul as syariah Selesai so, kat situ sikit lagi kita baca kaifa ta'amal ulama ma'a mafhum al-bid'ah. Ah. Macam mana ulama ummah bertaamul dengan makna bid'ah, ah, mafhum bid'ah. Ah? تعامل وتعامل جمهور الأمة من العلماء المتبوعين مع البدعة على أن أقسام كما ظهر ذلك في كلام الإمام الشافعي ومن أتباع العز ابن عبد السلام والنووي وأبو شامة شهر جمعة زبود جمهور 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 علماء أمة يعني يقول mengatakan bid'ah itu terbagi kepada dua bid'ah hasanah bid'ah sayyi'ah antara lain ialah iman asy-syafi'i sendiri sebut lagu tu yang kita baca tadi Begitu juga pengikut kepada Imam Asy-Syafi'i al iaitu Al-Sultanul Ulama, ketua ulama pada zaman dia, Al-Izzu Ibn Abdul Salam, juga Al-Imam An-Nawawi al Syekhul Madzhab. Begitu juga Al-Imam Abu Syamah. Daripada ulama Malikiah juga sebut perkara yang sama bidah hari dua, baik dan buruk. Siapa dia Imam Al-Qarafi, Imam Zurqani. Daripada ulama al malikiah Begitu juga ulama daripada mazhab Hanafi, ha? antara Ibnu Ibnu Abidin, Imam Ibnu Abidin mengatakan bid'ah begitu. Ada baik ada buruk. Wa min al-Hanabilah, Mazhab Hanbali juga ada ulama daripada Mazhab Hanbali sebut bidah tu ada dua. Antara ina ialah ayat taranya ialah Imam Ibnu Jauzi. Begitu juga daripada Zahiriyah. Ha? Yang bernama Imam Ibnu Hazm mengatakan bidah tu ada dua. Wa yatamassal hadha al-ittijah fi ta'arif azzi Ibnu Abdul Salam li bidah wa huwa anna fi al-ma lam yuhad fi ahli Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa hiya munqasimatun ila bid'atin wajibah wa bid'atin muharramah wa bid'atin mandubah wa bid'atin makruh wa bid'atin mubahah. Jadilah. Ha? Uh, yang kita sebut tadilah apa yang diikut oleh kebanyakan ulama termasuk dalam mazhab Syafi'i mazhab-mazhab Maliki mazhab lain tu ialah apa yang disebut oleh Imam al aziz ibn Abdul salam membahagikan bidah ah kepada beberapa jenis. Ha, contohnya ialah wa darabu lidhalika ha, nak masuk tentang contoh-contoh bidah ah yang wajib bidah ah yang sunat dan sebagainya. Fal bid'atul wajibah bidah ah yang wajib ialah kali istighalib ilmi nahw alladhi yafham bihi kalam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh faham bihi kalamu Rasulullah SAW wa kalamu Allah. Wa dhalika wajibun li anna ula buddha minhu li hifz syariah. Wa ma la yatimul wajibu illa bihi Yang pertama ialah bid'ah wajibah. Contohnya kita sibuk belajar ilmu nahu, ilmu saraf, ilmu mantiq. Itu ha, tu hukum dia wajib. Dan perkara itu tidak ada zaman Nabi. Tiba-tiba Nabi buka kelas syarah Ibn Akil ke. Keturun nada ke. Tak. Ataupun syarah syuduri zahab ke. Tiba-tiba baca apa tu. Uh, dalam ilmu sarah lamiyatul af'al ke apa tak ada tapi benda tu wajib kita belajar sebab apa dengan perkara tu dengan belajar ilmu nahwu sarah dan sebagainya itu barulah agama akan terjaga akan terbela ha jelas tak dan bila itu wasilah dianggap sebagai li anna la buda minhu li syariah dengan belajar ilmu syarak ilmu nahwu sarah dan sebagainya kita boleh jaga syarak boleh jaga agama maka belajar tu sendiri dianggap sebagai wajib sebab kaedah sebut mama la yatimul wajibu illa bi fa wajib apa-apa perkara yang kalau dengan dia sesempurnanya perkara wajib maka dia itu sebenarnya dianggap sebagai wajib contoh yang kita mudah uh, nak faham ialah pergi masjid lah pergi masjid mana jumaat wajib tak wajib kalau kita tak start motor sampai tak kita ke masjid tak jadi start motor tu wajib tu tak start motor berdosa sebab apa itu wasilah kepada perkara yang wajib Maka wasilah pun dianggap sebagai wajib. Sebab kalau kita sebut wasilah sunat, wasilah tu makruh, wasilah tu haram, macam mana nak sebut ni kewajipan? Kalau dalam ilmu fiqh, kita belajarlah. Tutup aurat, apa tu, basuh muka wajib. Daripada atas ni sampai hujung ni. Tapi wajib juga lebihkan sikit. Supaya sempurnanya basuhan muka. Nak sepunya wajib, iaitu basuhan muka kena lebihkan sikit. Maka basuhan, basuh lebih sikit juga dianggap sebagai wajib. Malayatimul wajibu illa bi'i fahuwa wajibun. Yang kedua, bid'ah al-muharramah. Antara bid'ah muharramah ialah puak-puak yang sesat ni lah. Yang datang zaman Nabi tak ada. Mazhab Qadariyah, Mazhab Jabariyah, Mazhab Murjiah, Mazhab Khawarij. Tak. Ha, okay. Dan fahaman yang mengatakan setiap bid'ah ah, tu bid'ah. Ah, tu sesat ke tu? Tu bid'ah ah yang muharramah tu. Bid'ah. Ah. Manusia yang mengatakan setiap perkara yang sesat. Setiap perkara yang baru ada. Tak ada zaman Nabi. Itu dianggap sebagai bid'ah. Ah. Itu juga dianggap sebagai bid'ah ah muharramah. Bagian tu. Atau fahaman lagi tu bid'ah ah yang muharramah. Sebab tak ada zaman Nabi SAW. Wal bid'ah ah al mandubah. bid'ah ah yang dituntut pula ialah misli ihdal ihdas al madaris kita buat madrasah-madrasah. Tak -madrasah. Ah buka ma'tafi ma dan sebagainya. kita buat solat tarawih jama'atan fil masjid. Semayang jemaah di masjid secara berjemaah dengan seorang imam. Itu juga bid'ah. Ah. Tidak ada pada zaman Nabi. Wal bid'atul makruha. Bid'ah ah yang makruha pula ialah seperti kita terlalu berkhias-khias kat masjid lah. Terlalu menghias ke masjid sampai kita pergi masjid duduk fokus kepada hiasan tu hilang khusyuk wa tazwiq al masahif tazyin maksud dia Bila kita terlalu mencantikkan al-Quran ha benda-benda yang terlalu mahal terlalu kenapa lampau lah ha, tu makruh ha? dalam mazhab Syafi'i kalau kita menghiaskan al-Quran mungkin kalau tidak ada sarf tidak ada pembaziran kekal dikatakan sunnah lah dalam mazhab kita ha, tapi ini mungkin maksud dia terlampau-lampau melampau-lampau ha? itu dianggap sebagai makruh tidak ada zaman Nabi dan dianggap sebagai perkara yang dibenci. Bidah yang makruha, bidah yang mubahah, yang harus, yang tidak ada dalam zaman Nabi tapi ada zaman kita. Kita bersalam selepas semayang. Itu harus. Sebab Nabi tak katakan itu haram. Begitu juga kita berluas-luas dalam makan minum. Tak kita makan KFC, makan minum dia sedap. Mana ada zaman Nabi tu, Syekh? Zaman Nabi makan ala kadar je. Tak. Jadi kita makan lebih daripada orang tu. Sedap-sedap tu, tu mana ada zaman Nabi Pakai baju, comel-comel, adidas Nike apa semua tu, tak ada zaman Nabi tu Nak jenama sampai 3-400 Satu seluar, satu baju Tak ada zaman Nabi tu ha, Tu juga beda, cuma harus Duit kita, atas kita nak beli Beli, beli apa pun okay. Kemudian yang terakhir, Syekh Ali Jum'ah bawa Dalil Apa dalil, beda dibagi dibahagi kepada lima Apa dalil tak. Sebab hari ni orang nak dalil bakal Dia belajar apa tu komputer uh, ataupun dia belajar bidang lain tapi ya, bila berkait dengan syarak nak dalil nak dalil nak dalil ada ingat tok guru kita dulu ulama-ulama kita dulu bila bincang satu perkara bincang guna apa kita Taurat ataupun kita automatik lagu tu patut keluar hukum tak ada dalil dia nah dia ingat kita ikut Imam Syafi'i ikut taklid buta tak dia, ikut, dia ingat kita ikut Imam Abu hasan Ash'ari takrib buta tak juga tak Apa dalil kita sebut dah sebelum ni Apa yang kita sebut? Kita sebut dalam mazhab syafi'i ada dua Mazhab qadi, mazhab jadid dan ulama Syafi'i sebut apa? kita tak boleh berfatwa mengikut mazhab yang lama mazhab qadim sebelum Imam Syafi'i masuk mesti mazhab dianggap sebagai mazhab qadim lama masuk mesti hebatnya mesti jadi mazhab jadid dapat beliau yang barulah ulama Syafi'i sebut ulama Syafi'i sebut dalam mazhab qadim kita tak boleh berfatwa nak fatwa kena guna pendapat baru Imam Syafi'i kecuali ada beberapa masalah dalam 18 masalah kalau tak silap kita boleh berfatwa. Malah kita kena berfatwa dengan mazhab Al-Qadim. Mazhab yang telah ditinggalkan oleh Al-Imam Syafi'in. Sebab apa tu agak-agak? Kita tinggal apa tu? Pandangan mazhab Imam Syafi'in yang baru. Kita ambil pandangan yang lama. Sedangkan pandangan tu dah telah ditinggalkan oleh Imam. Al-Imam. Sebab dia ulama Syafi'in yang datang selepas tu kaji-kaji. Dalil masalah tu. Mengikut mazhab Qadim lebih kuat Dalil yang Imam Syafi'i sebut oh nak mati dia set ni. Oh sikit ni. Dalil yang dibawa oleh Syafi'i oleh Imam Syafi'i pada mazhab Qadiri lebih kuat. Jadi kita ikut dalil. Kita bukan ikut Imam Syafi'i semata-mata taklid tak. Begitu juga Imam Abu Hasan Al-Ansari ada pendapat dia yang kita tolak. Kalau baca dalam asy pun ada sebut. Ada pendapat-pendapat yang Imam Abu Hasan Al-Ansari pengasas mazhab Asy'ariyah kita tolak. Kita ambil pendapat ulama Selepas tu yang jumhur mengatakan pendapat yang lebih tepat ialah ini. Kita ambil pendapat tu. Sebab apa? Itu lebih kuat pada sudut dah dalil. Jadi kita ikut dalil bukan ikut Imam Syafi'i secara mem, uh, membuta tuli eh? Yang pertama dalil kepada bidah itu bagi kepada lima ialah qaul Umar radhiyallahu anhu fi salat tarawih Imam Sayyidina Umar sebut dalam salat tarawih yang dikerjakan secara berjemaah di masjid dalam bulan Ramadan. Sayyidina Umar sebut ni amat al tu hadhih sebab ibai bidah ila ini. Dan diriwayatkan daripada Abdul Rahman bin Ibn Abdul, Abdul Qari uh, annahu qal Abdul Rahman ibn Abdul Qari beliau berkata Kharajtu aku keluar dengan Saidina Umar pada satu malam daripada malam-malam Ramadan ke masjid ketika itu di masjid manusia apa tu terbagi kepada banyak puak ada manusia semayang sendiri ada malam malam apa tu malam Ramadan tu ada sema, manusia semayang sendiri kemudian di follow oleh jemaah yang lain jadi dalam masjid tu ada orang semayang sendiri tu tiga orang tu tiga orang lepas tu ada pula berjemaah, dua, tiga jemaah, lima jemaah, enam jemaah dalam masjid yang sama. Tak. Nah. Jadi Sayyidina Umar pun berkata, ini arah lau jamaah tu ha'ula ala qari'in wahid lah amsal. Aku berpendapat kalau aku himpunkan mereka semua ni uh, dengan seorang imam, maka lebih baik. Suma azam. Kemudian Sayyidina Umar buat azam untuk buat perkara tu. Dan beliau buat sungguh lah. Baginda buat sungguh. Beliau buat sungguh. Dan beliau menghimpunkan manusia makmum kepada seorang imam iaitu Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Kemudian semua kharaj itu. Kemudian Abdul Rahman, Abdul Qari, ibnu Abdul Qari Dia sebut apa? Kemudian aku keluar lagi dengan Syedina Umar pada malam yang lain. Pada malam Ramadan yang lain. Dan ketika itu manusia memang sembahyang dengan seorang imam saja. Sebagaimana disuruh oleh Syedina Umar. Qala Umar. Kemudian Syedina Umar sebab apa? amat al-bid'ah tu hadih. Sebab baik bid'ah ilah ini. Wallati yanamun anha afdhal minal lati yakumun. Mereka yang yanam, yang tidur. Ketika waktu ini, ketika orang yang sembahyang ini lebih baik daripada orang yang sedang. Tiamlah. Ah ha, yuridu akhir al-lain wa kana an-nas yaqumuna awwalah. Jadi maksudnya Umar kalau nak kiam mulai lebih baik pada akhir-akhir malam itu lebih baik. Sebab tu sinau sebut yang tengah sembahyang ni mereka ni kurang baik ataupun yang akan bangun pada akhir malam lebih baik daripada mereka yang sedang sembahyang ni. Kita tak, yang tak yang buat lagu tu lah. Ha, sebab kita tarawih kalau kita buat alasan macam tu nak bangun waktu subuh, subuh-subuh begitu subuh, tidur. Tak bangun. Jadi solat tarawih tak buat langsung. Ha? Tasmiyah itu Ibnu Umar solat ad-duha. Ibnu Umar anak Saidina Umar sebut apa? Uh, anak Saidina Umar menamakan solat duha secara berjamaah di masjid sebagai bidah. Tetapi itu perkara yang baik, hasanah. Di riwayat kan daripada Mujahid, beliau berkata iaitu Saidina Mujahid berkata, "Dakhaltu ana aku masuk bersama Urwah bin Zubair ke dalam masjid." Ketika itu kami dapati Sayyidina Umar jalasa atau menjalisun ila hujrati Aisyah. Mana bersiap untuk pergi ke bilik Sayyidina Aisyah. Mungkin nak tanya soalan dan sebagainya. Wa idha nasun ketika itu juga manusia sembahyang dalam masjid itu salat duha secara berjemaah. Maka kami pun tanyalah lah. Wahai Sayyidina Umar. Wahai ibnu Umar iaitu anak Sayyidina Umar. Apa yang mereka buat ni apa pandangan kamu? Anak Sayyidina Umar sebut bidah. Ah, ay bidah ah hasanah. Bidah ah yang baik. Sebab tu tak ingkar lepas tu. Dia sebut bidah ah, lepas tu. Saya tengok macam tu je mereka iaitu Sayyidina Ibn Umar tidak ingkar perkara yang dibuat oleh muslimin yang lain ketika itu di dalam masjid. Kemudian dalil yang ketiga kepada pembahagian bidah itu kepada lima ialah hadis yang datang tadilah. Yang sebut mansanna siapa-siapa yang buat satu cara satu benda yang baru dak maka dia akan dapat pahala dan pahala orang yang buat orang yang ikut perkara itu. Sebab Nabi sebut siapa-siapa yang buat perkara yang jahat dan diikuti oleh orang lain maka dia akan dapat pahala yang dia, dia akan dapat dosa dan juga dosa-dosa orang lain yang ikut buat perkara yang sama. Ha nah, tu. Jadi dalam hadis tu jelas beritahu ada sunnah hasanah ada sunnah sayyiah ada perkara baru yang dibuat yang ditutup yang dipuji ada perkara baru yang dibuat yang dikeji. Okey, wa mimma sabaqa yattadhih annahu hunaka yatlah. Tergendala. Okey, okey, sikit okay. lagi. Okay. Jadi apa telah kita sebutkan tadi Ada dua ru'yah, dua pandangan Ada ru'yah ijmaliyah, pandangan yang ringkas Itu pandangan yang dibawa oleh Imam Ibn Rajah Al-Hambali Yang mengatakan perkara-perkara Iaitu perbuatan-perbuatan yang diberi pahala Kalau kita buat ialah perbuatan yang Ditutup oleh syarak Dan perkara itu tidak dilamakan sebagai bid'ah ah. Sebab di sisi Imam Ibn Rajah Al-Hambali Dia sebut bid'ah ah yang Bid'ah ah itu ada satu ya, bid'ah Al-Mazmumah Adapun benda lain benda baru lain walaupun dituntut tidak dinamakan sebagai bidah di sisi dia walaupun dia dianggap sebagai bidah pada sudut bahasa eh. yang kedua ru'yah tafsiliyah pandangan yang memperincikan bidah itu kepada lima yang kita sebut tadilah akhir sekali Syekh Ali sebutlah mimma ma, -ma yang bagi muslim ila akhir uh, penutup Syekh Ali sebut sewajarnya kita sebagai muslim kena faham molehlah isu bidah tak bidah ni sebab kalau tidak faham oleh mabadik asas-asas yang telah dimincangkan ulama dulu yang sebelum ini dianggap sebagai wadih jelas. Perkara ini orang tak bergaduh. Dan sekarang ni dianggap sebagai perkara yang terlalu rumit, terlalu istighraf ajib pembahagian bin'ah kepada kada wa kada. Sedangkan zaman dulu benda tu wadih. Tak bergaduh isu-isu lagu tu. Jadi kita dituntut oleh Syahli Jum'ah untuk tahu, faham. Dengan fahaman ulama-ulama sebelum fahamannya benar supaya kita tidak menjadi manusia yang membidaahkan orang sesuka hati, memfasikkan orang sesuka hati. Wa nas'alullah as-salamah wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jadi kita mohon kepada Allah Taala keselamatan dan Allah Taala lah yang Maha pengetahui, yang Maha tinggi. Selesai so, situ Jadi insya-Allah ada waktu lagi kita akan bincang adakah Nabi tidak buat satu perkara tu dianggap sebagai satu dalil untuk mengatakan perkara itu haram. Kita akan bincang dalam ابي يعني سعدنا ان شاء الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين